Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Kedah melupuskan lebih 16 tan daun ketum dan 2,973.66 liter air ketum yang dirampas sejak 2014 sehingga tahun lalu. Ketua JSJN Kedah Assistant Commissioner Muhammad Taufik Maidin berkata kesemua barangan itu dilupuskan di tapak pelupusan sampah di Jabi Pokok Senak. Beliau kata nilai keseluruhan daun ketum dan air ketum yang dilupuskan itu adalah sebanyak RM192,708.41. Beliau kata pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah Padang Terap. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.